Di sini ya. Dah atas dah. Ada lihat pokok balik, ada pokok balik dia. Bagi-bagi bagai tu. Kita sapa ni. Nah, jalan kaki dalam 10 minit lagi. Oh, pak ni kat teng eh. Teng Ami. Tutup bayar belakang lagi bang. Pak. Let's go. Ge. Baik, 2 hari 1 malam di air terjun Tupak ni. Kita main-main keluar tengah dulu. Jaga-jaga. Mana sore lagi orang kita? Oi, Pak, tinggal kan? Okey, mari dah ni sore lagi. Oh, kita mulakan perjalanan. Sampai. Alhamdulillah selamat sampai ke destinasi ni. Okey, ni masa kita buat kemah pula. Buat siap sambut malam pula ni. Buat kemah. Nak nasi lapar perut dah ni. Jalan jauh. Makan muka. Ah. Jangan lari depo dia. Dah apa lepon kuasa? Jangan selah air. Oh, Ami. Oh, buat kek, meh. Meh, kali. Lipatkan tu, meh. Bagi. Oh, jom meh, Bu. Ada air, boleh air ni. Oh.
Sesi menebang buluh lemah. Kita bakar lemah malam ni. Mana bu? Comel lagi tu. Tak apa atas comel. Nasi menebang. Oh, ni gasing ayo, jangan gasing. Oh, jangan kasar. Oh, gitu ya. Raya. Gitu. Ada. Mau gasing. Apa water dah, Mai? Malam ni. Di hari raya ketiga. Oh, tifu lemah. Bu, aja ke ni? Aja. Aja pago. Aja pago. Nah, ni jaga mata berah pulut dalam bulu lemah. Okey, santai. Lemah dalam hutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini terik pertama kita di air terjun Batu Tupak. Kaki Gunung Kebun. Air terjun Batu Tupak, kaki Gunung Kebun. Kita buat lemah sikit. Kita bakar daging kambing perak sikit dengan kawal-kawal kita ni. Ada dari stew, dari besi ada, dari pahan pun ada. Mantap. Pulak benda tu.